Sayang, nanti lepas kita kahwin, saya akan masak untuk abang juga kan? Haram. Kalau kita makan kat luar je boleh tak bang? Makan kat luar. Oh no, kita dah masak untuk kita. Kita kahwin je dengan kakak kedai Tom Yum. Kakak kedai Tom Yum? Abe. Abe nak makan apa, Abe? Kita ada toyet. Ada lezat. Macam. Oh. Sedap kan? Kita kahwin lah. Kahwin. Jom, jom kita kahwin. Hari-hari kita makan sedap.